Segmen ini dibawakan khas oleh Mi Maggi. Hari ini, Chef akan buat Maggi goreng basah dengan menggunakan Maggi Big Curry. Okey, kita mulakan. Apabila kuali dah panas, kita masukkan sedikit saja minyak. Kemudian kita goreng terlebih dahulu Maggi Mi yang telah kita celur. Kita susun mi yang telah digoreng tadi di dalam ni. Kita masukkan minyak jagung lebih kurang satu sudu makan. Kemudian kita masukkan sotong. Selepas sotong, kita masukkan udang. Kemudian kita masukkan air yang kita perlukan untuk membuat kuah. Hero kita hari ini ialah nampak tu. Big curry. Kita masukkan perencah ni ke dalam. Biarkan ianya mendidih dan apabila dah masukkan semua ni, kita nak pekatkan kuah ni. Kita gunakan tepung jagung. Pastikan air itu mendidih. Jadi chef nak masukkan satu sudu makan dulu dan kita masukkan kita punya telur. Masa ni jangan digaul terlalu lama sangat telur. Okey, telah melihat resipi kita hari ini? Amat mudah dan ringkas. Sebab hari ini kita buat Maggi goreng basah memang meletup.